Ini. Bur. Oh. Ini nih. Ini. Nih. Halo. Oke. Nabi. Beli. Beli. Ah, beli. Ah, beli. Apa? Enggak beli. Ya. Tapi Oke. Thank you.
Así va, si te va, no.
Cara Lê. Jimmy. Jimmy, hey Jimmy. Hey Jimmy. Jimmy này. Đi à. Rồi. Rồi. Né? Ai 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 Jimmy. Jimmy. Ah, Jimmy. Jimmy. Thank you.
Ganz weit noch neben mir. Ja, Jimmy. Wo ist dir? Ja, Jimmy. Kann ich dir? Nicht so. Sie ruhig. Hallo. Hallo. Aku pasti nak makrelak. Okey, okey. Ya, sudah tu. Nai. Okey, ya. Yang kon, dia.
Iya. Oke, yang sih. Nah, ya. Mau ha mai đi một tiền. Cộng mấy anh con coi. Nó ra rồi cập tại nhà. Lưu lại cỏ. Mặt lúc quá. Sẽ bắt.